Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam buletin antara pos 17 April 2017. Antara berita menarik hari ini. Anwar mohon perintah mahkamah untuk dibebaskan. Kerjasama PAS PKR di Selangor sudah tidak relevan. Bekas Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim mengemukakan saman terhadap kerajaan Malaysia dan memohon supaya dibebaskan dari penjara. Anwar mendakwa sabitan kes liwat ke atasnya diperoleh melalui penipuan oleh pengadu kes. Anwar memfailkan writ saman dan pernyataan tuntutan itu di pejabat pendaftar Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur melalui peguam En Surendran. Anwar berkata sabitan liwat terhadapnya diperoleh melalui penipuan oleh Muhammad Saiful Buhari Azlan di Mahkamah Tinggi dan diteruskan di Mahkamah Rayuan serta Mahkamah Persekutuan. Subungan itu keputusan oleh Mahkamah Rayuan mensabitkannya dan memerintahkan hukuman lima tahun penjara yang kemudian disahkan Mahkamah Persekutuan adalah batal dan tidak sah. Beliau berkata sabitan dan hukuman itu boleh diketepikan mengikut Seksyen 44 Akta Keterangan 1950. Subungan itu, Anwar menuntut supaya keputusan Mahkamah Rayuan pada 7 Mac 2014 dan Mahkamah Persekutuan pada 10 Februari 2015 diketepikan atas alasan penipuan. Untuk rekod Mahkamah Persekutuan pada 10 Februari 2015 mengekalkan hukuman penjara 5 tahun ke atas Anwar selepas beliau didapati bersalah terhadap pertuduhan meliwat. Mohammad Saiful 27 tahun di Unit 11-5-1 Kondominium Desa Damansara di Jalan Setia Kasih, Bukit Damansara antara jam 3.10 petang dan jam 4.30 petang pada 26 Jun 2008. PKR menyifatkan kenyataan Datuk Sri Abdul Hadi Awang yang mahu rakyat memilih parti berteraskan suatu kaum atau agama untuk memimpin negara sebagai satu langkah kebelakang. Ketua WPKR Datuk Johari Abdul yang tidak bersetuju dengan kenyataan itu berkata kepelbagaian kaum dan agama telah menjadi satu identiti di Malaysia. Sudah pasti rakyat Malaysia telah keluar daripada kepompong pemikiran yang jumut bahawa negara harus ditakbir oleh kumpulan etni ataupun kumpulan religi. Uh, kita tidak percaya bahawa uh, negara ini harus ditakbir oleh orang begini orang Melayu mesti berkumpul di bawah satu parti Melayu ataupun orang Islam harus berkumpul di bawah parti Islam. Kita harus bangunkan negara ini sebagai orang Malaysia yang di belakangnya ada Melayu, Cina, India, Karazan, Iban yang harus membuat keputusan masa depan mereka tidak bergantung kepada etnik dan agama harus bergantung kepada kebolehan dan juga apa nama ni apakah jenis pemimpin yang akan memimpin negara ini. Johari berkata demikian sebagai mengulas kenyataan Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang bahawa mana-mana parti yang ingin mentadbir Malaysia perlu memilih untuk bekerjasama dengan PAS atau AMNO. Hadi berkata pilihan itu penting kerana kuasa politik orang Melayu terletak kepada kedua-dua parti berkenaan. PAS sebelum ini menyatakan kesediaannya untuk berdepan dengan pertandingan tiga penjuru dalam pilihan raya umum ke-14 kelak. Parti Pimpinan Hadi itu diura-urakan menjadi kerjasama politik dengan AMNO demi kepentingan Melayu Islam dalam menghadapi saingan Pakatan Harapan berdasarkan hubungan mesra yang terjalin antara dua parti itu. Jagoh Bebasikal Negara Azizul Hasni Awang menerima sambutan wira sebaik tiba di tanah air malam semalam. Sambutan itu dibuat susulan kejayaannya meraih pingat emas acara Kirin pada kejohanan dunia trek UCI di Hong Kong Khamis lalu. Azizul Hasni yang terkenal dengan jolokan The Pocket Rocket Man nyata tidak mahu menghampakan peminat sebaik tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA tepat jam 7.55 malam. Sebaik muncul, dia melambai-lambaikan tangan kepada kira-kira 500 peminatnya yang setia menanti. Dia juga sempat bersalaman dan menandatangani autograf untuk orang ramai yang mengurumuninya sebelum beredar menaiki kenderaan Institut Sukan Negara ISN. Namun paling mencuri tumpuan saat Azizul Hasni disambut dengan pelukan oleh isterinya Atia Iliana Abdul Samad dan dua anak perempuannya Amna Amariam 4 tahun dan Amna Khadijah setahun. Turut hadir menyambut ketibaan Azizul 29 tahun yang juga pemenang pingat gangsa Sukan Olimpik Rio 2016 adalah Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara Dato' Ahmad Syapawi Ismail dan Ketua Pegawai Eksekutif ISN Muhammad Khairi Zawi. Pemuda PAS Kelantan akan membuat laporan polis terhadap satu lagi karikatur yang dianggap menghina Presiden PAS, Dato' Sri Abdul Hadi Awang. Ketuanya Ahmad Fadli Sha'ari berkata beliau mengarahkan semua pemuda PAS peringkat kawasan di negeri itu supaya melaksanakan tindakan tersebut. Kita juga akan mengarahkan pemuda PAS supaya uh, membuat satu laporan polis terhadap seorang karikatur yang namanya uh, Fahmi Riza yang telah pun uh, menguploadkan satu karikatur yang jelas menghina. Uh, PAS memaparkan lukisan yang kita percayai bahawa dilukiskan untuk menyerupai Presiden PAS pakai serbang dan menyerupai uh, uh, monyet atau bengkel jadi kita anggap ini penghinaan terhadap Parti Islam Malaysia PAS dan uh, pemuda PAS Kelantan akan mengerahkan pemuda-pemuda di seluruh kawasan akan uh, membuat laporan polis terhadap karikatur ini Sebelum ini, sebuah akhbar berbahasa Cina turut menimbulkan kemarahan terutamanya kepada penyokong PAS apabila memaparkan karikatur seekor monyet bersongkok di label sebagai speaker dan seekor lagi memakai serban dinamakan Hadi Awang bertenggit di sebatang pokok Akta 355 merujuk orang undang-undang persendirian Hadi untuk meminda Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965. Ia mengakibatkan penyokong PAS mengadakan demonstrasi di ibu pejabat akhbar itu dengan mengemukakan empat tuntutan antaranya mendesak akhbar itu memohon maaf secara terus kepada Hadi. Tetapi perkara itu dapat diselesaikan dengan baik susulan permohonan maaf dibuat secara terbuka kepada pandikar dan Hadi di akhbarnya. Dapati itu menerima permohonan tersebut. Hubungan tahluf siasi antara PAS PKR di Selangor sudah tidak relevan lagi. Demikian menurut Pengerusi Lajnah Dakwah PAS Terengganu Azman Syapawi Abdul Rani. Ini kerana katanya kerjasama parti itu di negeri-negeri lain sudah tidak wujud lagi. Katanya kerjasama yang baik terjalin dalam kerajaan negeri sejak 2008 di Selangor tidak akan membantutkan untuk PAS putus hubungan dengan PKR. Di konten di Selangor hubungan tu masih berjalan macam biasa sebab kita bergabung dalam membina kerajaan bersama. Ataupun saya nampak di sudut parti lah kalau di negeri lain lah termasuk utama Tengganu lah sebab saya itu macam seolah nak tak wujud. Sehubungan itu katanya tiada sebab untuk PAS meneruskan kerjasama tersebut sekiranya PKR berada di bawah satu payung bersama DAP dan Amanah. Lagipun untuk keadilan ini dia menaik naik, pentas Pakatan Harapan bersama dengan DAP, bersama dengan Partipan Jadi macam seolah-olah macam dia mengambil sikap nak menjauhkan diri juga lah daripada PAS. Namun reaksi berbeza diberikan PAS Selangor. AJK PAS Pusat Salehin Muhi menegaskan parti itu akan tetap kekal dalam kerajaan negeri meskipun muktamar tahunan PAS pada hujung bulan ini membuat keputusan memutuskan tahaluf siasi dengan PKR. Katanya tahuluf siasi PAS sama ada di peringkat kerajaan dan parti adalah dua perkara yang berbeza. Ya, ya, sebab masa ini. ini PAS tidak ada keinginan keluar. Bahkan kewujudan PAS itu penting untuk sama-sama menjaga masalah rakyat. Pertama hmm. memutuskan, memang kita akan putus dengan PKR. Hmm. Jadi PAS dalam konteks kerajaan akan terus berada dalam kerajaan. Kecuali kalau PKR dan DAP nak ber, dan beberapa adun katakan nak nak ber, nak ber bersama untuk uh, singkirkan pas keluarkan pas daripada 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 kerajaan. Kekayaan luar biasa yang dimiliki Ketua Pemuda AMK Ampang Dato' Adam Rosli tidak ada kena mengena dengan parti. Ketua Wanita PKR Zuraida Kamarudin menepis dan menegaskan kekayaan Adam itu berpunca daripada kerjayanya sebagai usahawan. Jadi dia menjalankan tugas kerja sebagai ahli parti uh, Ketua AMK Ampang. Uh, dia tidak pegang jawatan politik langsung, tidak jadi ahli majlis, tak ada kerja kampung, tak ada apa-apa pun. Jadi kalau SPRM nak cek dia tentang kekayaan dia, hmm. itu adalah uh, apa apa ni? dia punya uh, kekayaan peribadi yang mana dia dapat mungkin daripada uh, kerjaya dia, usahawanan dia dan mungkin dari keluarga dia. Jadi itu tidak ada kena mengena dengan kami sebagai uh, ahli politik. Malah Zuraida bersedia untuk memberi kerjasama kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM jika diminta berbuat demikian. Tak kisah because okay. tidak ada benda yang kita nak kisahkan. Mm hmm. Saya bukan uh, apa, ada apa-apa kepentingan, ada apa-apa tak ada. Tak ada apa isu, tak ada isu bagi saya. Adam kini ditahan reman selama lima hari bermula Jumaat bagi membantu siasatan berhubung dakwaan memiliki kekayaan luar biasa. Beliau ditahan selepas hadir untuk disoal siasat di Ibu Pejabat SPRM Khamis lalu. Siasatan dibuat mengikut Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Datuk Muhammad Ezzam Muhammad Nur dan Datuk Sri Khairuddin Abu Hassan merampas parti kami. Demikian dakwaan barisan kepimpinan asal Parti Generasi Baru terhadap dua tokoh politik berkenaan yang turut bertindak menukar nama parti itu kepada Parti Bebas Rasuah seperti yang diumumkan awal bulan ini. Presidennya Datuk Jikumar berkata, perkara itu berlaku tanpa pengetahuannya kerana tiada sebarang mesyuarat atau notis dibuat selain tanpa persetujuan lebih 300 ahli. Beliau menjelaskan pihaknya telah membuat laporan polis dan membuat aduan kepada Jabatan Pendaftaran Pertubuhan atau ROS untuk menjalankan siasatan lanjut kerana telah melanggar perlembagaan parti dan undang-undang agensi itu. Dan tanpa pengetahuan saya Encik Kobi tiba-tiba, tiba-tiba ha? beliau kata parti ini adalah parti rasuah, parti ini nak masuk dalam parti pembangkang saya dah buat report dalam dalam uh, dalam saya saya sudah buat report a uh, uh, polis telah uh, saya telah report dan uh, dalam siasatan saya harap dalam siasatan dan juga saya telah bagi kepada ROS ambil tindakan yang a uh, tindakan yang sewajarnya kepada Encik Kobi ini. sementara itu timbalan presiden parti bebas rasuah Datuk Sri Cairudin Abu Hassan menafikan dakwaan Kumar Khairuddin melegaskan parti yang diasaskan bersama Datuk Muhammad Izzah Muhammad Nur itu telah mengikut prosedur yang ditetapkan sebelum menukar nama daripada parti generasi baru kepada parti bebas rasuah. Tetapi apa yang saya boleh katakan segalanya telah dilakukan mengikut lunas-lunas perlembagaan dan undang-undang ROS. Saya tak mau buat apa-apa komen lagi mm -hmm. uh, tapi insyaAllah mm -hmm. saya akan isu satu statement dalam masa yang terdekat. Tambahnya perkara itu sengaja ditimbulkan oleh sesetengah pihak untuk mencetuskan masalah. Jangan risau uh, mengenai tindakan penyangak Wan Cheng Guan tu, dia tu tak ada kerja apa sekarang ni, kerja dia hanya duk kacau orang. Seorang ahli perniagaan berpangkat Datuk Sri dan anak lelakinya, Datuk, dibebaskan dengan jaminan rm ringgit setiap seorang dengan dua orang penjamin. Penolong pendaftaran tertinggi Mahkamah Magistrate Ahmad Tajuddin Zain mengeluarkan perintah itu hari ini selepas Datuk Sri berusia 74 tahun berkenaan terpaksa mendapatkan rawatan sejak Jumaat lalu. Terdahulu anaknya yang berusia 47 tahun dan memegang jawatan sebagai pengarah urusan sebuah syarikat pemaju hartanah turut dibawa ke hospital sama pada jam 10.50 pagi tadi diiringi pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Terdahulu anaknya yang berusia 47 tahun dan memegang jawatan pengarah urusan sebuah syarikat pemaju hartanah turut dibawa ke hospital sama pada jam 10.50 pagi tadi diiringi Pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Kedua-dua mereka ditahan SPRM pada 12 April lalu dan direman selama enam hari bagi membantu siasatan berkaitan kesalahan salah guna kuasa dan kedudukan berkaitan kes pecah amanah sebuah yayasan berkepentingan bumi putera di negeri ini. Datuk Seri yang juga penasihat syarikat itu dimasukkan hospital berkenaan akibat tekanan darah tinggi. Sekian buletin antara pos untuk hari ini. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam hormat.